Hey semua, Kerajaan Negeri Pahang dah peruntuk 1.5 juta RM untuk 1,588 jemaah haji tahun ini melalui Bantuan Barakah Haji Pahang. Yang amat berhormat Menteri Besar Pahang, Dato' Sri Haji Wan Rosti Wan Ismail telah umumkan yang sumbangan ini dinaikkan kepada 750 RM seorang berbanding 500 RM tahun lepas. Menteri Besar menyatakan, Kerajaan Negeri seikhlasnya memberi sumbangan 750 RM seorang dan juga makanan ready to eat atau retort. Dan merupakan sumbangan tahun kedua kepada para jemaah. Kami di Fikrah Pahang mendoakan semua jemaah haji yang telah menyempurnakan ibadah haji kembali ke pangkuan keluarga dengan selamat.